Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Farhan Nabila dalam Semasa 4. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 1.24 minit tengah hari tadi bagi menghadiri sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Ketibaan beliau dan isteri Imin Erdogan di Kompleks Bunga Raya disambut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dan Duta Turki ke Malaysia Dr. Mervez Safa Kawaki. Presiden Recep merupakan ketua negara kedua yang tiba di Malaysia bagi menghadiri sidang kemuncak tersebut. Turki merupakan salah satu negara tonggak dalam pembentukan sidang kemuncak Kuala Lumpur yang bermula pada 2014. Presiden Erdogan adalah antara ketua negara yang akan menyampaikan ucapan pada upacara perasmian esok. Sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 akan dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC.